Hello. Okay, hari ni kita akan buat satu lagi unboxing. Kita akan unbox kemah yang memang design untuk hiking. Dia ringan, kecil, jadi kita boleh bawa hiking sama kita tanpa menambahkan berat yang banyak sangat lah. So, okay. Kemah ni brand dia Naturehike, daripada China. So, kita baru sampai, so kita akan unbox dia hari ni. Okay, give me door. Alright, so dia packaging dia macam ni. So, okay, kita buka dulu. So, ni packaging dia, kecil, brand Naturehike. Okay, kita memulakan kita timbang tengok berapa berat kemah ni. So, berat dia 1.58 kilograms. Alright. Okay, sekarang apa yang kita akan buat, kita akan cuba pasang benda ni dan kita akan measure berapa minit masa akan ambil untuk pasang kemah hiking ni. Alright, come, let's go. So, okay, so kemah ni 12 minit 12 minit dalam 3 pasangan lah untuk pasang. So, okay, that's unboxing for Naturehike punya 2 maintain. Alright, bye. So, okay, Allah, stop.